Selamat datang ke channel The Hunter Academy. Silap. Selamat datang ke channel The Hunter, Baby Hunter Academy. Silap lagi. Okay. Selamat datang ke channel Baby Bros. Apa khabar semua? Sebelum saya start video ni, saya nak beritahu dulu. Kalau Baby Hunter tengok video ni, tahniah dah ada 1000 subscriber eh. Dah tahniah dah ada 1000 pula. Hampir 1000. 994 eh. Lagi 6 orang subscriber, lepas tu korang boleh dapat 1000 subscriber. Jadi saya tolong promote, pergi subscribe channel diorang. Channel diorang best, lakonan diorang lagi hebat daripada diorang. Dan baby diorang mungkin atau tak mungkin lagi banyak daripada kita, tapi diorang lagi hebat lah sebab banyak subscriber. Kita orang sikit je, ada 100 lebih je. Jangan lupa subscribe Royal Scap juga. Okay, jadi kat sini apa yang kita orang nak buat, kita orang ingat evolusi pertama. Jadi macam yang lain daripada yang lain, pertarungan evolusi pertama iaitu pertarungan antara Valkyrie Wing Excel dan juga Nova Neptunus Heavy dan juga Zephyr. Jadi jom kita start battle. Kita orang main sampai 5 markah, tak ada wall guys. Okay, round 1. Okay, round 1. Sekejap. 3, 2, 1. Woi, Valkyrie sangat laju guys. Tapi serangan dia tak mengena langsung. Serangan Valkyrie sangat laju tapi tak kena. Ada burst tak? Tak ada burst. Jadi Neptunus dapat satu mata. Neptune dapat satu mata. 3, 2, 1. Woi. Rare guys, tadi rare sangat eh. Nova Electric dari 2 mata. Round 3. 3, 2, 1. Jadi Valkyrie dapat 1 marka. Round 2. 3, 2, 1. Go. Valkyrie cuba kejar tapi tak dapat. Dan oh, Neptune dah ada berapa markah? Ha? Neptune dah ada 3 markah guys. Neptune dah ada 3 markah. 3, 2, 1, go shoot. Okay, 4 lah. 4, 1, Valkyrie masih 1. Tak ada burst lagi, saya ingatkan senang lah jumpa burst. 3, 2, 1, go shoot. Aha. No, tak kena. Valkyrie hanya membazir stamina sekali lagi dan sekali lagi. Kemudian kita akan tengok burst. Dan itu je, Neptune telah menang pertarungan ini. Dan tak ada burst walaupun evolusi pertama ya. Tak ada siapa burst. Okay, tapi itu je. Tolong subscribe channel ni, supportlah channel saya. Sebab channel bila dah ada 150, saya akan buat giveaway lagi. Itu pun bila dah 150. Lepas tu pergilah komen video ni, kalau pergilah komen battle apa yang korang nak lagi. Semua battle kita orang boleh tolong buatkan. Dan juga jangan lupa tekan butang like dan subscribe kepada Megalodon Junior. Ni launcher dia. Dan dan driver ni driver dia. Dia subscribe Megalodon Junior dan juga Royal Scap dan Bay Hunter Academy. Okay, sangat saja untuk video hari ni. Korang tekan butang like dan subscribe. Bye.